Timbalan Ketua Pemuda PKR Sabah, Remista Taylor, mengecam ketua sayap parti itu dan mendakwa semua 15 ketua pemuda bahagian tidak dibawa berbincang dalam menyatakan sokongan kepada pengerusi PKR Sabah, Sangka Rasam, yang berdepan desakan untuk meletakkan jawatan. Pada Rabu, Ketua Pemuda PKR Sabah Zaidi Jatil berkata parti itu menyokong sepenuhnya Sangkar, namun perkara itu tidak pernah dibincangkan dengan 15 ketua pemuda bahagian, dedah Remista. Minggu lalu, 15 daripada 26 ketua bahagian negeri mendesak agar Sangkar meletakkan jawatan selepas mendakwa beliau tidak proaktif dan tidak menjalankan sebarang program latihan kepimpinan atau pilihan raya sejak menjadi Ketua PKR Sabah pada Ogos 2022. Sangkar menolak desakan itu dan menyatakan bahawa kritikan terhadap kepimpinannya telah menjejaskan perancangan bagi pilihan raya negeri seterusnya. Remista juga memberi amaran bahawa memihak dalam pergolakan kuasa sedang berlangsung boleh menyebabkan perpecahan dalam parti dan berkata bahawa Perdana Menteri Anwar Ibrahim yang juga merupakan Presiden PKR adalah yang paling sesuai untuk menyelesaikan isu tersebut.